I'm going on a date. Hai, kat belakang you. Girlfriend dah turunkan balik. Harap korang enjoy video ni. Aku tak tahu boring ke tak, tapi at least I have fun. Memang shock lah kalau keluar dengan girlfriend, memang shock. Semua orang shock kan. So jumpa korang next time. Kancil aku masaklah besar, nanti aku sembang. Bye. Undi, korang undi tak? Bye.